tak jadi kan, eh? Nak selamatkan ke? Pelik penamaan calon ada ubi kayu, biasalah. Dia nak sindir, nak sindir pasal ubi kayu. Dia tak tahu ubi kayu tu mahal, ubi kayu tu sangat berguna, dan ubi kayu tu memang apa tu, suatu apa tu, industri ataupun suatu industri yang berdaya maju kalau kita tanam ubi kayu banyak-banyak. Tak cukup pun ubi kayu kan, tapi biasalah, mereka tak ada isu nak menyindir, biarlah mereka sindir. Yang penting kalau sesiapa yang tanam ubi kayu, insyaAllah boleh maju dan boleh jadi kaya. Ubi kayu pun tak cukup, semua benda tak cukup, okay, kat Malaysia ni, eh? Okay. Cik Wafrin sampai